Hai semua, Assalamualaikum. Saya Ernie. Hari ini saya nak kongsikan cara untuk atasi masalah batuk teruk dan berpanjangan. Ramai perempuan terutamanya yang ada masalah batuk teruk. Batuk. Sampai kita rasa macam tekak ni sangat perit. Orang kata sampai macam nak tercabut tekak ni kan. So macam mana nak atasi masalah batuk yang teruk ni? Kita nak redakan batuk, kita nak kembali seperti biasa kan? Okey, sebelum tu kena tahu, bila kita batuk teruk, tandanya dah ada keradangan dekat bahagian kita punya kerongkong ni. Dan antara punca dah ada keradangan ialah sebab dah ada kuman, dah ada jangkitan kuman dekat situ. So untuk redakan batuk yang teruk ni, first kali kita wajib ada Omega Guard. Omega Guard ialah sumber minyak ikan Omega 3 yang sangat bagus sebagai anti radang. Dia akan redakan keradangan dekat kerongkong kita. Dia akan redakan peparu kita yang sempit tu. So baru kita akan rasa selesa sikit. Dan untuk hilangkan batuk yang berpanjangan tu, wajib ada Chewable Vitasi. Chewable Vitasi ni, bila kita kunyah vitamin C dekat bahagian kerongkong kita, dia akan kuatkan sistem pertahanan badan kita, terutama dekat bahagian kerongkong. Barulah kita akan rasa nanti batuk tu akan slowly berkurangan dan Alhamdulillah kita punya pernafasan pun akan lebih baik. Okey, berminat nak dapatkan dua produk ni, boleh type batuk dan WhatsApp ke 012 346 1698. Sekian dulu, jumpa lagi, bye.